Hello, apa ya? Kuhet ini? Room meke. Room meke, mana kerana tu bang? Office kita orang pun dah. Hey, magul nak tanda tu? Nee, di karena tu orang bang. Inno koi ni. Hey, kata apa ni? Wardi yang tu. The deeper. Nee, macam ni bang. Akhirnya ngadi yang tu. Bigger down. Kau pergi enti kandu ne? Nah, bang, waktu na masa tu na kau padi diye na, orang tiga tarik na, lagi tiga last tiga lagi na, kita ni an. Ayo, ini sunat tu aku mau deh bang, mau bisnya keran ni, mama tu dia na job dia keluaran, buat dia job dia keluaran. Eva Yuni. Kau macam siapa? Ni, berapa katakan puluhan tu benda free tu? Napa? Mangga tu kita re, siapa? Ni, mama katakan tu bodi jah kian na. Oh bang, siapa? Ia macam mana ayam ini? Tuh. Ni yang agen ahana dengi sah mana tu keran ni tangi ni kita. Iti mana tu siapa bang? Mama tua bang, mama degree ak keran balang ini kita. Ane, kau mandai bang. Kenapa mata ni para kau mana degree keragan mana? Hari meh apa angko? Umur degree ke patang kan? Mama puluhan tarang help kerana, apa badai kau dah agam? Ane thank you bang. Meh hari hari nama berada hati ni, but tiap hari nama berpasir kau lada ana. Ha bang hari, butsar nai Paris meh indu panggung de? Hari bang butsar nai. Hari. Excuse me doctor, may I come in? Alita, deh. Nee, mak ayah body plan ni kat sini, doktor. Mama degree aku kan kelih tangi, na. Wow, mudah ini. Mantai lagi kan? Ani, thank you, doktor. Hari, enak mak kini untuk dah ganda. Enak minimai window. Oya, dengan istirahat atau agi cipte plan kelu dia na mana, muka kerik keranda. Ais selam agi kemat dia na ni esai deh. Eh mana tuwa, tahu kena depend, tahu kena ikut orang kerana lagi cerita serangan yang aneh pak.